tips elakkan lupa makan vitamin. Okay, hari ini saya nak tunjuk macam mana untuk kita set reminder supaya kita tak lupa jadual pengambilan vitamin kita setiap hari. Okay, so mula-mula dekat daripada handphone ni, kita pergi dekat kalender. Okay, so hari ini 26 hari bulan. Okay, contoh ya, 26 hari bulan. So, macam contoh kita nak minum ESP. ESP biasa kita ambil seawal-awal pagi. So, biasa sebelum sarapan dalam pukul 8. So, kita add sini. Sini, bancuh. Saya tulis sini bancuh ESP lah sebab saya nak minum ESP. So, bancuh ESP pukul 8 pagi. Pagi. So, set dalam 8 sampai okay, 10 minit 8-10. Okay, lepas tu kita sini repetition ni kita buat setiap hari lah sebab kita kena minum tiap hari kan. So, okay, daily. So, save. Save. So, sekarang dah ada bancuh ESP. So, nanti setiap hari kita punya alarm akan bunyi lah setiap pukul 8. Jadi, dah tak lupa. Kan? Sebab dah ada reminder. Sama juga dengan yang lain, boleh buat repeat benda yang sama, boleh tulis nak makan Vitalia ke, apa, Herbalax ke, Lexitin ke, so kita tulis reminder. So itu sahaja perkongsian saya, terima kasih.